Ini adalah laptop yang paling mahal yang saya pernah gunakan. Model yang ada dalam tangan saya ni dia berharga RM22,999. Kurang RM1 daripada RM23,000. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat berjumpa kembali di Pendakwah Teknologi. Dalam episod kali ini saya nak tunjukkan kepada anda laptop daripada Asus. Ini adalah Asus ROG Zephyrus Duo 16, keluaran tahun 2022. Ini bukan sahaja laptop yang paling mahal yang pernah saya gunakan. Ini juga merupakan salah satu laptop yang paling berkuasa yang pernah saya guna sehingga hari ini. Kenapa saya kata laptop ni berkuasa? Laptop ni menggunakan prosesor AMD Ryzen 9 6900HX mobile processor. Dari segi grafik pula, dia dilengkapi dengan NVIDIA GeForce RTX 3080 Ti laptop GPU dengan 16GB GDDR6. Untuk RAM, dia ada 2 unit 32GB DDR5 4800 SODIMM. 2 unit. Jadi itu bermaksud jumlah RAM dalam laptop ni adalah sebanyak 64GB. So dia banyak betul. Manakala untuk storage pula, dia juga ada 2 unit. 2TB 2 terabyte PCIe 4.0 NVMe M.2 Performance SSD dalam konfigurasi RAID kosong. Jadi itu bermaksud anda ada 4 terabyte storage space. Semua tu dalam satu laptop ni. Tak cukup dengan tu, dia bagi pula kepada anda dua screen. Tu dia, semua dua yang sempoi sampai untuk nak bagi tahu kepada anda lebih banyak maklumat tentang laptop ni, saya gunakan aplikasi AIDA64 Extreme, tapi trial version lah kan. Ha, dan saya dah hasilkan laporan untuk keseluruhan laptop ni. Ha, sebab saya tahu, mesti anda nak tahu lebih banyak spesifikasi khusus tentang laptop ni. Jadi dalam laporan tu, anda akan dapat pelbagai maklumat tentang laptop ni. Link untuk laporan tu saya dah letak pada video description ni. Jadi anda bolehlah rujuk di situ. Perkara pertama yang saya nak tunjukkan kepada anda adalah desain laptop ni yang mempunyai dua skrin. Cara skrin kedua tu disimpan dan dikeluarkan tu adalah unik dan sangat menarik pada saya lah kan. Apabila anda angkat skrin utama tu, mekanisme laptop tu akan mengangkat sekali skrin yang kedua tu. Skrin yang kedua tu dibuat supaya kedudukan dia tu akan menyebabkan anda nampak seolah-olah skrin utama dan skrin kedua tu adalah sekali. Jadi bila anda nak gunakan kedua-dua skrin tu dia akan tak rasa pelik lah. Dia rasa seolah-olah macam anda tengok satu skrin yang sama macam tu. Sebelum saya ceritakan kepada anda dengan lebih banyak tentang laptop ni, saya ceritakan dulu port-port yang ada. Pada sebelah kanan laptop ni dia ada satu USB 3.2 Gen 2 Type C yang juga merupakan DisplayPort versi 1.4A. Manakala dekat sebelah kiri laptop ni pula dia mempunyai satu 3.5mm audio combo jack, satu micro SD card reader dan satu lagi USB 3.2 Gen 2 Type C yang juga merupakan DisplayPort versi 1.4A. Ha, dan USB-C ni juga boleh digunakan untuk power delivery. Dan port ni juga menyokong G-Sync. Okay, seterusnya, ada satu USB 3.2 Gen 2 Type A dan satu power input jack. Okay, di bahagian belakang pula, terdapat satu port HDMI versi 2.1, lepas tu satu lagi port USB 3.2 Gen 2 Type A dan satu 2.5 gigabit per second RJ45 Ethernet port. Jadi itulah dia ke semua port-port yang ada pada laptop ni. Desain keyboard laptop ni adalah berbeza berbanding dengan laptop yang lain. Dia punya trackpad tu dia letakkan pada sebelah kanan keyboard tu. Jadi kalau anda tak biasa, dia akan rasa pelik sikit lah pada awal penggunaan laptop ni. Desain keyboard ni dia adalah hampir sama macam model-model laptop Asus yang lain contohnya ROG Strix dan Scar. Tapi keyboard laptop ni dia bukan kekunci mekanikal seperti yang ada pada ROG Strix tu jadi dia tak bunyi bising langsung. Lepas tu jarak key press tu adalah 1.7mm sahaja. Jadi ini akan memberikan anda keselesaan untuk nak menaiklah kan. Dan selain daripada tu, Setiap kekunci tu dia mempunyai lampu RGB yang berasingan. Dipanggil sebagai per key RGB lah daripada kata macam tu kan. Jadi anda boleh kawal warna bagi setiap kekunci tu. Ha trackpad tu anda boleh juga gunakan dia sebagai 6 pad. Ha anda cuma kena sentuh pada satu ikon yang nampak macam touchpad 6 pad kat belah kiri atas trackpad tu kan. Maka dia akan berubah menjadi 6 pad. Apabila kita enablekan numpad tu, anda akan nampak nombor-nombor tu semua dekat situ. Dia clock, dia menyala, nampaklah nombor tu kalau merah tu kan. Cuma kadang-kadang masa tengah duk pakai trackpad tu, saya tersentuh tau dekat bahagian icon tu. Jadi dia akan tukar trackpad tu kepada numpad. Jadi bila saya tengok mouse tu dah tak bergerak, jadi saya tahulah dah ter-enablekan numpad tu. Jadi sekiranya anda tidak mahu menggunakan trackpad tu sebagai numpad, maka anda juga boleh gunakan aplikasi number key yang ada pada skrin kedua tu. Tema utama laptop ni adalah dua skrin. Skrin utama laptop ni adalah bersaiz 16 inci manakala skrin yang kedua tu pula adalah bersaiz 14 inci. Cuma skrin yang pertama tu dia bukan touchscreen, hanya skrin yang kedua tu saja touchscreen. Sekiranya anda cuba nak identify screen tu pada display settings Windows, maka screen atas tu adalah screen yang pertama dan screen yang bawah tu pula adalah screen yang kedua. Jadi ini adalah settings dia secara default. Resolution maksima pada skrin utama yang bersaiz 16 inci itu adalah 4K dengan aspect ratio 16:10. Manakala resolution maksima untuk skrin yang kedua tu pula adalah 3840 kali 1080. Jadi maksudnya resolution lebar tu sama cuma dia pendek. Ha, okay. Skrin laptop ni dia menggunakan panel mini LED dan dipanggil sebagai ROG Nebula Display. Kalau saya bandingkan skrin OLED berbanding dengan skrin mini LED ini, memang kita tak dapat nafikan warna pada skrin OLED itu adalah jauh lebih menarik lah untuk setengah pihak ni. Macam contoh ni di mana saya bandingkan mini LED pada ROG Zephyrus dan juga skrin OLED pada Asus ZenBook. Saya buka video yang sama di YouTube dan seperti apa yang anda boleh nampak, warna pada skrin OLED tu dia adalah lebih menyerlah. Imej dia tu nampak macam lebih tajam lagi. Tapi pada saya, saya lebih suka skrin mini LED pada Zephyrus tu sebab dia tak memantulkan benda tau pada skrin tu macam skrin OLED pada Zenbook tu. Jadi kita tak akan nampak muka kita dekat atas skrin tu ataupun benda-benda belakang kita dekat atas skrin tu. Anda ada dua pilihan mod penggunaan bagi skrin laptop ni. Anda boleh pilih untuk nak gunakan resolution 4K dengan refresh rate sehingga 120Hz ataupun anda boleh naikkan refresh rate monitor tu sehingga 240Hz pada resolution FHD. Biasanya kan kita nak gunakan skrin yang mempunyai refresh rate sampai 240Hz ni untuk nak main game lah selalunya macam tu. Jadi kalau anda nak tukar mod paparan tu maka anda boleh gunakan aplikasi Armory Crate. Dan pada bahagian sistem configuration tu anda boleh nampak dan tukar kat situ lah. Lepas tu anda kena reboot laptop anda. Lepas reboot, resolution skrin utama tu akan berubah kepada 1920 x 1200. Ha tapi refresh rate dia akan berubah kepada 240Hz. Ni saya gunakan website Test UFO untuk nak semak refresh rate skrin laptop ni. Untuk nak ubah semula mod paparan tu kepada resolution 4K dengan refresh rate 120Hz, anda cuma kena tukar semula dekat settings aplikasi Armoury Crate tu dan reboot balik laptop anda. Lepas reboot, nanti resolution maksimum skrin anda tu akan kembali kepada 4K dengan refresh rate akan berubah kepada 120Hz. Masa saya mula-mula dapat laptop ni, saya terfikir juga tahu, nak buat apa dengan skrin yang kedua tu? Jadi bila saya panggil kawan-kawan saya untuk mereka test laptop ni, mereka pun macam tak berapa nampak sangat kegunaan skrin yang kedua tu. Tapi kan, lepas saya dah pakai laptop ni dekat beberapa minggu, saya dah nampak lah kegunaan dia. Dan saya memang suka skrin yang kedua tu. Memanglah kalau kita nak ikutkan, skrin yang utama tu pun dah lebih daripada cukup untuk nak buat kerja-kerja yang biasa sebab dia kan boleh pergi sampai resolution 4K. Jadi, bila anda ada skrin tambahan dekat bawah tu, maka anda boleh buat lagi banyak benda. Anda nak buka YouTube ke, nak buka speed test ke, nak buka WhatsApp ke, macam-macam. Terpulang pada anda nak buka apa. Contohnya kan, anda boleh buka macam Microsoft Word document sebelah. Lepas tu, anda boleh buka website pada skrin yang utama tu. Lepas tu, anda juga boleh buka email dan WhatsApp pada skrin yang kedua. Ha, tapi kan, sebenarnya pada saya kan, skrin yang kedua tu dia sangat-sangat berguna kalau anda nak buat presentation online. Ha, macam dalam contoh ni, saya letak presentation slide saya tu pada skrin yang utama. Manakala saya buka Google Meet dan juga nota untuk presentation tu pada skrin yang kedua tu. Jadi kalau saya perlu share screen, maka saya cuma perlu share screen utama saya dan saya tak perlu risau tentang aplikasi lain yang tengah duduk berjalan. Ha, sebab orang lain dia tak akan nampak aplikasi lain tu sebab benda tu semua kita boleh letak pada skrin yang kedua tu. Ha, jadi memang mudahlah kalau anda nak kongsikan keseluruhan skrin anda. Ha, dan selain daripada online meeting, skrin kedua tu juga sangat berguna kalau anda nak buat live di YouTube dan sebagainya. Saya dah try pakai laptop ni untuk nak buat live dan memang sangat-sangat senang dan berguna skrin yang kedua tu. anda boleh buat bermacam settings pada skrin yang kedua laptop ni. Bila anda tekan satu ikon pada sebelah kiri skrin yang kedua tu, dia akan berikan anda satu menu yang panjang ni. Okey, melalui menu tu anda boleh buat macam-macam. Contohnya nak ubah keterangan skrin yang kedua tu, lepas tu pilih aplikasi mana yang nak gunakan skrin yang pertama, yang mana yang nak gunakan skrin yang kedua. Lepas tu anda juga boleh sambungkan telefon anda menggunakan aplikasi ScreenPad Plus. Di mana dengan menggunakan aplikasi itu anda boleh call orang dan juga mirrorkan telefon anda pada laptop tu. Memang sempoi. Lepas tu anda juga boleh enablekan dan disablekan keyboard laptop anda ataupun anda nak hide semua aplikasi yang ada pada skrin yang kedua tu. Macam-macam benda yang anda boleh buat. Selain daripada itu, anda juga boleh akses kepada bermacam-macam benda lain melalui launcher. Contohnya, anda boleh buka quick key yang akan berikan anda beberapa keyboard shortcut yang sering kali digunakan. Jadi, senanglah kalau anda nak pilih dekat situ. Anda nak tambah shortcut lain pun boleh. Tak ada masalah juga. Ha, lepas itu, dia ada handwriting di mana anda boleh tulis dengan jari ataupun gunakan pen yang bersesuaianlah untuk skrin macam itu kan. Lepas itu, dia ada number key yang akan berikan anda paparan numpad seperti yang saya tunjukkan pada awal video tadi. Okey, anda juga boleh akses kepada aplikasi Armory Crate dan juga Aura Creator kalau anda nak set lah warna-warna RGB semua benda tu. Ha, jadi skrin yang kedua tu sebenarnya dia bukan hanya skrin biasa sahaja. Anda boleh gunakan dia untuk nak buat bermacam-macam benda lagi. Asus dia ada menyediakan satu aplikasi bernama Screen Expert. Nah, dan aplikasi ini akan membolehkan anda untuk nak gunakan screen yang kedua tu sebagai alat kawalan bagi beberapa aplikasi tertentu seperti Premiere Pro ataupun Photoshop. Okey, macam dalam contoh ni saya tunjukkan kepada anda aplikasi Premiere Pro. Screen yang kedua tu dia akan tunjukkan beberapa butang kontrol yang anda boleh gunakan untuk nak mengawal aplikasi Premiere Pro tu. Ha, yang paling saya suka tu adalah yang orang panggil sebagai virtual wheel tu. Yang mana kita boleh gunakan satu tu untuk nak ke depan ataupun ke belakang video. Dan satu lagi tu boleh digunakan untuk nak zoom in ataupun zoom out timeline. Jadi benda ni, ni dia memudahkan anda kalau anda nak edit video dan sebagainya. Okey, kalau tadi saya tunjuk kepada anda Premiere Pro kan. Sekarang saya tunjuk pula dekat anda Photoshop. Jadi anda boleh gunakan butang kontrol kat bawah tu untuk nak ubah saiz berus, nak undo, nak redo dan macam-macam lagi yang anda boleh buat. Sebenarnya kan anda boleh set sendiri kontrol apa yang ditunjukkan pada skrin yang kedua tu melalui aplikasi screen expert tu. Anda boleh pilih aplikasi yang anda nak dalam screen expert tu sendiri sebab dia ada senarai aplikasi di situ. Jadi anda boleh ubah ke semua kontrol-kontrol yang dipaparkan ikut apa yang anda nak. Ha malah anda nak disablekan feature ni terus pun boleh kalau anda nak gunakan skrin yang kedua tu untuk nak tunjuk benda lain. Memandangkan ini adalah satu laptop untuk gaming, maka sepatutnya saya kena tunjukkan dekat anda beberapa contoh game dan macam-macam lagi kan. Tapi silapnya adalah saya ni bukanlah seorang gamer. Maka apa yang saya boleh lakukan adalah saya boleh buat beberapa benchmark untuk nak beritahu kepada anda keupayaan laptop ni. Jadi antara aplikasi utama yang saya gunakan untuk nak buat benchmark ni adalah 3D Mark. Rasanya semua gamer dan orang-orang yang berminat dengan overclock ni akan kenal 3D Mark ni. Dan sebab kalau tak silap saya kan 3D Mark ni pada zaman saya sekolah lagi dah ada. Okey, Secara keseluruhannya, ada 17 jenis testing yang boleh dibuat melalui aplikasi 3 Mark ni dan saya buat kesemua testing tu untuk anda. Okey, dan untuk anda buat benchmark ni, saya dah set komputer profile tu secara manual di mana saya maxkan settings bagi CPU dan juga GPU. Jadi, secara umumnya kan, bila saya tengok, hasil daripada ujian-ujian 3D ni menunjukkan bahawa laptop ROG Zephyrus yang ada pada saya ni dia berada antara kedudukan high-end gaming PC dan juga premium gaming PC. Dia duduk kat tengah-tengah tu. Jadi, saya suka 3D ni sebab saya boleh kongsikan dengan anda link bagi keputusan ujian tersebut. Sebab keputusan ujian tu dia simpan online. Nah, jadi, anda boleh tengok sendirilah maklumat penuh bagi setiap ujian yang dibuat. Alright, Selain daripada 3DMark, saya juga buat ujian menggunakan aplikasi PCMark 10. Kalau 3DMark tu, dia lebih kepada nak uji daripada segi faktor gaming. PCMark ni, dia pula nak uji lebih kepada penggunaan komputer secara harian. Macam contohnya edit dokumen, buat meeting online dan macam-macam lagi -macam lah. Okey, jadi link untuk kesemua hasil ujian-ujian ni saya dah letakkan di video description ni. Nah, dan selain daripada itu, saya juga buat ujian menggunakan Cinebench. Ha, ini saya tunjukkan kepada anda hasil ujian single core dan juga multi core. Laptop ni datang dengan sistem audio yang agak baik di mana dia ada 6 speaker yang berkupayaan Dolby Atmos. Tapi pada pandangan saya lah kan, kalau anda beli laptop ni untuk gaming, maka sudah semestinya anda akan menggunakan satu gaming headset yang baik. Nah, jadi saya tak akan tunjukkanlah kepada anda demo audio quality yang dihasilkan oleh speaker laptop ni. Selain daripada mempunyai speaker yang best, laptop ni juga mempunyai bunyi kipas yang agak menarik. Best bunyi kipas dia. Okey, tapi sebenarnya kan anda memanglah boleh set kipas tu pada mode senyap jadi anda tak akan dengar bunyi langsung lah. Tapi kalau masa dia betul-betul tengah duk buat kerja tu kan, bunyi kipas dia tu memang kuat gila. Ni saya tunjukkan kepada anda bacaan bunyi kipas laptop ni pada sound meter kipas CPU dan GPU tu dia sedang berpusing pada kelajuan 6000 RPM lebih. Ha tu dia. Sekarang saya bagi anda dengar sendiri bunyi kipas laptop ni masa saya tengah buat ujian 3D Mark tu. Kuat kan bunyi kipas dia. Dia punya kuat tu sampai boleh dengar satu rumah tau. Okey, jadi sebab itulah anda kena pakai satu headset yang ada noise cancellation. Jadi bunyi bising daripada kipas tu tak akan mengganggu anda masa anda tengah duk main game semua tu. Tapi macam saya kata tadi, anda tak payah risau. Kalau laptop ni dia tak buat kerja berat, maka anda boleh rendahkan bunyi kipas dia tu sampai tak dengar langsung. Ha, cuma masa dia time dia buat kerja betul-betul tu, baru dia akan bunyi bising macam tu. Tadi saya dah bagi anda dengar sendiri bunyi kipas laptop ni kan. Jadi saya terfikir anda juga mungkin nak tahu sama ada laptop ni panas ataupun tidak masa main game. Ha, jadi saya buat stress test menggunakan aplikasi 3DMark. Secara khususnya saya gunakan yang Time Spy stress test tu. Dan saya rekodkan bacaan suhu laptop tu menggunakan kamera suhu FLIR. Ini adalah bacaan suhu yang saya ambil pada masa lebih kurang pertengahan lah stress test tu berjalan kan. Dan seperti apa yang anda dapat lihat kawasan yang paling panas tu adalah antara skrin kedua dan juga keyboard tu. Sebab kedudukan skrin tu dia memang digunakan untuk nak alihkan udara panas tu keluar. Ha, jadi suhu akan panas kat situ. Dan suhu pada badan laptop tu kalau anda tengok dia bawah 50 celsius macam itulah. Ini pula adalah suhu daripada bahagian sisi. Saya halakan kamera flare tu ke bahagian heatsink dan juga ruang di antara skrin kedua tu kan. Ha, dan suhu ini saya rekodkan dekat hujung-hujung stress -stres test tu lah. Jadi suhu dia adalah dalam 50 Celsius gitu sama juga lebih kurang. Ha, dan ini pula adalah suhu dari bahagian belakang. Jadi kalau anda ikutkan kepanasan bahagian luar laptop ni secara umumnya daripada kiri kanan belakang sebenarnya kan saya nampak dalam 50 Celsius macam itulah. Nah ini masa saya dok buat stress test tu kan. Okey, malah panas power adapter juga dalam 40 Celsius lebih lebih kurang macam tu. Kalau anda dah tonton video yang saya buat sebelum ni tentang Wi-Fi router Asus ROG Rapture GT-AXE 11000, maka sudah semestinya anda dah nampak saya gunakan laptop ni untuk nak buat testing Wi-Fi router tersebut. Dari segi keupayaan rangkaian laptop ni, saya tak nafikan yang memang ianya adalah agak baik. Dan saya juga bersyukur kerana berpeluang untuk nak uji laptop Zephyrus ni dan juga Wi-Fi router GT-AXE 11000 tu. Pada bahagian akhir video ni saya akan tunjukkan kepada anda kualiti rakaman video dan juga audio menggunakan kamera dan mikrofon yang ada pada laptop ni. Untuk makluman anda, kamera dia hanyalah 720p sahaja. Ini adalah rakaman yang saya ambil menggunakan kamera dan juga mikrofon yang ada pada laptop ni. Jadi macam mana dia punya audio dan juga video kualiti? Okey ataupun tidak? Jadi itulah dia review saya tentang laptop ROG Zephyrus Duo 16 keluaran 2022. Anda tahu tak Zephyrus tu maksud dia apa? Kalau anda Google maksud Zephyrus, anda akan diberitahu bahawa Zephyrus tu adalah the Greek god of the west wind. Hmm. Jadi secara rumusannya apa yang saya boleh katakan adalah ini adalah sebuah laptop yang sangat berkuasa. Malah saya boleh katakan yang laptop ni adalah lebih baik daripada desktop yang saya tengah duk gunakan sekarang ni. Jadi daripada segi penggunaan laptop ni, pada saya tidak akan timbul sebarang isu lah kalau anda nak gunakan dia untuk nak buat kerja-kerja harian, nak buat kerja pejabat dan untuk nak main game. Ha, memang nak main game tu tak ada masalah lah. Lepas tu kalau anda nak gunakan laptop ni di rumah, anda sambungkan dia pada monitor dan juga keyboard dan mouse external. Maka sudah semestinya anda boleh buat lagi banyak kerja. Dia akan memudahkan anda lagi. Okey, berat laptop ni adalah 2.6kg dan pada saya berat tu adalah okey untuk sebuah laptop yang berkuasa macam ni. Nak kata ringan sangat tu tak, tapi dia tidak akan memberikan anda sebarang isu lah kalau anda nak bawa dia untuk pergi kerja dekat luar dan sebagainya. Sebab seingat saya kan, ada sesetengah gaming laptop tu dia sangat besar dan berat. Jadi tak sesuai lah kalau nak dibawa keluar selalu. Lepas tu, kalau anda tanya pendapat saya daripada segi keburukan laptop ni, maka apa yang saya boleh kata adalah keburukan utamanya adalah harga. Macam yang saya katakan pada awal video tadi, model yang ada pada saya sekarang ni adalah berharga RM22,999. Dan pada saya, itu adalah harga yang sangat tinggi untuk sebuah komputer. Saya tak nafikan, mungkin pada setengah pihak, dia rasa RM22,000 tu murah. Tapi pada saya, saya rasa RM22,000 tu mahal lah kan. Okey, sebenarnya kan, laptop ni dia ada dua varian. Satu tu yang berharga RM22,000 ni, manakala satu lagi tu dia berharga RM15,399. Ha, jadi yang membezakan dia tu adalah spesifikasi. Selain daripada tu saya rasa tak ada begitu banyaklah kekurangan pada laptop ni. Kalau saya nak komplain benda lain pun mungkin saya akan komplain pasal dia punya kamera tu sebab dia hanya menyokong 720p. Sepatutnya kamera tu kenalah minimal 1080p sekarang ni kan. Daripada segi keyboard dan trackpad tu memang masa mula-mula pakai tu dia rasa pelik sikit kedudukan dia tu tapi bila saya dah pakai lama saya dah biasalah dengan kedudukan tu. Okey, saya rasa cukup lah dulu buat kali ni. Jadi saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada pihak Asus kerana sudi menyediakan laptop ni dan juga kepada anda semua kerana sudi menonton. Jadi sekiranya video ni mendatangkan manfaat kepada anda, maka jangan lupa untuk like video ni dan juga subscribe kepada channel Pendakwah Teknologi kalau anda belum subscribe lagi. InsyaAllah kita akan jumpa lagi dalam episod yang seterusnya. Assalamualaikum.